Fußball. Ich würde von Dauer und Dauer und Dauer wieder. Dann vorbei im Moment, was dann Fußball FC. Dann kostet dann Super Dauer FC. Thank you.
하기에는 우리가 그걸 하고 왔고,
dengan orang bersama-sama yang menyaksikan kemenangan pada Sumo FC Sajang. Dan kita harapkan seluruh pasukan bersedia di atas padang dan dimohon untuk datang kuasa Kuspa ketika padang bagi sesi pertama yang memakai baju orik. Nanti semua di datang kuasa Kuspa yang memakai baju orik untuk sesi pertama bersama dengan para pemain. Terima kasih. Terima kasih.